Alia, apa perasaan Alia? Takut. Nak naik lagi tak? Nak. Best tak? Tak best. Fahim, sini Fahim. Alia. Alia, sini. Dia naik, dia naik. Lepas tu dia pusing. Tahu lagi. Dia nak naik. Betul lah.
Okey. Bolehlah. Bolehlah. Jadilah. Hai, hai pula. Sekarang ni kita orang berada di ICT Forest. Yang bercahaya. Ya. Lampu-lampu kelip-kelip. Ya. Yeah. Kelip-kelip marah ada. Pokok-pokok bercahaya. Jom. Okey. Baik. Baik, jeng-jeng-jeng. Cepat. Baik. Buat apa-apa, buat apa-apa. Baik. Buat zombie ke? Itu baik buat apa? Masa rata. Dah solat ke? Wow, baik. Tu baik, ada orang kat atas. Tu apa tu? Ada orang kat atas. Welcome to ICT Light Forest. Yeah. Bukan tim park. Outdoor games. Jangan lupa subscribe, like and comment down below. Kalau di share ke kawan-kawan. Bye. Assalamualaikum. Hai, sekarang ni kita nak naik spinning wheel. Okay. Apa perasaan korang naik Ferris wheel?